So weird. Beans. Why are you judging me? I'm doing what you do to me. It's not nice, right? Nasi juga? Biasa je nak. Telur takkan nak nasi pelik. Ha? Orang makan breakfast je. Tak payah semua benda yang nak review, sayang. Orang tak minta review pun. Orang makan biasa-biasa je. Dia tak payah pening kepala. Dan kenapa duduk atas buaya kalau tak nak dia bergerak-gerak? I'm chilling. I'm reading screen. You can chill out, dude. Tengah baca ni screen. Tapi tak boleh fokus. Thinking about the trend for rasa cinta. Tempat yang dia kita buat macam ni. No, you do. Ayang, apa ni? Lalulah, Mr. Bean. I don't want. Ayang! Apa? Tak masuk lah. Teruk sangat. Teruk. Dancer, so, disebabkan ini gagal, I nak minta tolong semua warga TikTokers tolong buat trend